Lain bayangnya tuh. Baing dato. Video. Sí, que. Video ahí. Hoy para. Ya te lo. ¡Hay cro! ¡Hay cro, baby! ¡Hay cro! ¡Hacro, bro! ¡Hacro, abang! ¡Hacro! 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 ¡Hay cro, abang!
ये कहां जा रहे हैं हम लोग? ये तो नाभ में हाय करो हाय करो हाय करो अबंग हाय करो हाय करो हाय करो हाय करो चौथे अभिजीता हाय करो हाय करो Hi, Kro. Hi, hi. Hi, Kro. Hi, Kro. Jada. Di mana bangun yang apa? Nah, apa pun jada yang jada. Hi, Kro. Hi, Kro. Hi. Oh, rukun dah. Hi, Kro. Hi, Kro. Hai kro, hai kro. Solo con bañato. Hay creo ese blog. Hay creo. Hay creo, hay creo. Keke, kita Malik. Ya bro, ke babi apa nak kau? Ya feng. Kecik kau ya. Agian lah. Gotak lagi ay babi. Babi. Orang juga dia betul dia nak patoi. Ay. Oh, dah mula dia kau bayar macam mana tu pun ay, dia apa bi pun aku dah mula. Hai Masai, ke anje ikut me? Aw hai Masa. Hai, praise the Lord. Okay, okay. Apa kita nanya? Okay. Ada apa ni gila? Jangan kita kemas. Mulu kan ni ame, kapan tiga petala arwam pada naik. Hai kro, hai kro. Dago di pato. Hai kro, hai kro, sebluk. Sing dongga, gelar melayu betawi geng nak yodong dekong. Aduh, kena mana bayar. Nunggu pulang, lo tunggu tay, we bicara dong panai aku. Hai kro ni bu. Hai kro, hai kro, hai kro mata, hai kro. Pendal me race kro, tuhara pani dega na. Pendal me tuhara jaake race. Okay, kya bang? Oh, udar, udar. Kuch bolna hai, kya bang log? Niche me aaram se jaake race. Hai kro mata. Hai
Hay creo, hay creo. Hay creo, ven. Ekdam. Bro. Ekal. Hay creo. Da força, moço, e o tarefa. Show, show. Ai.